Hamba
Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul uqdatan min lisanina yafqahu aqwalana amma ba'du. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah semuanya, apa khabar anda semua pada pagi ini? Kaifahalukum jami'an? Diharapkan semua dalam keadaan yang sihat, sejahtera, sentiasa berada di bawah rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kepada mereka yang memberi salam, saya jawab dengan lafaz waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang sekali lagi saya ucapkan buat anda semua, dan saya nak mohon jasa baik anda semua yang sedang menonton ini, jom sama-sama bantu saya untuk sharekan terlebih dahulu kita punya live pada pagi ini. Mudah-mudahan ramai lagi yang dapat turut bersama kita untuk tadarus Ramadan episod yang ke-11. Alhamdulillah. Untuk hari ini kita akan teruskan bacaan kita seperti biasa, dan kita berada pada juzuk yang ke-6, tuan-tuan dan puan. Alhamdulillah. Untuk episod yang ke-11 ini kita akan sambung pada muka surat 102 sehingga 111, insya-Allah. Jadi saya harap anda semua dalam keadaan yang penuh bersedia. Pastikan bateri semua cukup lah. Bateri telefon, laptop, kan? Peralatan-peralatan yang tuan-puan memang gunakan dalam setiap kali kita punya tadarus Ramadan. So boleh buat checklist dulu, tengok dulu dah lengkap ke semua. Selamat pagi Ustaz dan sahabat-sahabat. Ya, selamat pagi semua yang bersama saya pada pagi ini. Apapun, sama-sama kita menceriakan diri kita, tuan-puan. Sama-sama kita berfikiran positif pada pagi ini. Pastikan kita memulakan harian kita ni dalam keadaan yang baik-baik sahaja. Kita buang dulu perasaan-perasaan yang tak sepatutnya dibawa. Kita tolak tepi dulu. Kalau tuan-puan yang stres dan sebagainya, ada perkara-perkara yang tertangguh, ataupun adalah benda-benda masalah hujan yang Allah berikan, kita lupakan sejenak dan kita fokus pada pengajian kita, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah memberi ilham kepada kita untuk bagaimana kita menguruskan masalah-masalah yang kita hadapi dalam kehidupan kita ini, insyaAllah. Mudah-mudahan . Baik. Semua sudah full. Okay, dah sedia Ustaz. Yang pasti mata kena buka. Betul tu. Kena. Tuan-puan ngantuk ke pagi-pagi ni? Kalau ngantuk kena pergi basuh muka cepat-cepat sebelum kita mulakan ni. Ya, ataupun sediakan je air semangkuk kat sebelah tu. Nanti agak tengah baca tu karang, tiba-tiba ngantuk dan sebagainya, yang seumpamanya lah, kan? Ambil je air tu, sapukan ke muka. Ya, sapukan ke muka. Jangan diminum pula. Sapukan ke muka aja. Boleh, tuan-puan? Jadi selamat datang sekali lagi kepada yang baru hadir, yang baru join, jangan lupa teruskan share. Tuan-puan, teruskan share. Kita bagi ramai sikit ni. Masih segar lagi Ustaz. Ya, pagi-pagi lagi kan. Orang kata apa, masih lagi segar, fresh. Dan tadi pun baru lepas bersahur. Ada yang terlepas sahur ke pagi ni? Dah ready. Baik, Alhamdulillah. Jadi, tuan-tuan dan puan, sebelum kita nak mula ni, sebagai orang kata apa, permulaan lah, jangan lupa sama-sama kita betulkan niat kita masing-masing. Kita niat mengaji ni kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Andai kata kita terdetik ada niat-niat yang lain, mudah-mudahan, moga-moga Allah jauhkan kita daripada niat tersebut. Dan jangan lupa juga untuk kita sedekahkan pahala bacaan Quran kita pagi ini buat mereka yang telah tiada, khususnya ahli keluarga terdekat kita lah. Ya, insyaAllah, mudah-mudahan. Kepada yang belum share, teruskan share. Baru pakai bedak Ustaz, suruh cuci muka pula. Itulah tu, kalau pakai bedak susah lah, ya tak? Sekarang tanggai lah bedak tu, nanti jadi bertumpuk-tumpuk. Baru sudah mandi, macam mana nak ngantuk? Betul juga ya. Tapi tak mustahil juga tu. Kalau dah mandi pun boleh juga ngantuk tu. Okay. Baik, Alhamdulillah. So, tuan-tuan dan puan, adakah anda semua sudah bersedia? Nampaknya ada dalam 90 lebih
mata yang memandang. Jadi insyaAllah, tanpa melengahkan masa lagi, jom sama-sama kita nak dapatkan barakah untuk pertemuan kita pada pagi ini. Sama-sama kita dahulukan dengan bacaan pembuka Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sama-sama kita beristighfar. Bismillah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa wafiqni amalan saliha, amalan maqbula. Astaghfirullah Rabbal Baraya. أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا عملا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا عملا مقبولا ووافقني عملا صالحا عملا مقبولا. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Baik tuan-tuan dan puan, kita dah selesai untuk bacaan pembuka dan bacaan istighfar kita. Dan mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita sebelum kita nak memulakan bacaan Quran kita pada pagi ini. Yang baru masuk, yang belum share, terus bantu saya tekan butang share tuan-tuan dan puan. Kita dah nak mula dah ni, dan tuan-puan boleh buka mushaf masing-masing. Okay, boleh bersedia dengan mushaf masing-masing. InsyaAllah kita akan sambung hari ini muka surat 102. Muka surat 102. InsyaAllah saya nak paparkan bacaan kita sebentar. Okay, baik. Jadi tuan-puan, ini dia muka surat 102. Dan kita akan mula dengan ayat 148. Kepala ayatnya, la yuhibbullahu al-jahra bisu.
Baik, jadi jika anda semua sudah bersedia tuan-tuan dan puan, jom kita mulakan bacaan kita insya-Allah. Ready? Tarik nafas, semangat, pastikan kita cuba all out yang terbaik tuan-tuan puan. Kita bagi kesungguhan dalam bacaan kita insya-Allah. Jom kita mulakan. Satu, dua, mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوا أو تعفو عن سوء أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم
أخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل
وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ وَالْمُؤْمِنُونَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَالْمُؤْمِنُونَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن
الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله
ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Baik, tuan-tuan, kita akan masuk surah yang berikutnya iaitu surah Al-Maidah insya-Allah. Jadi kepada yang baru masuk, sahabat-sahabat yang baru masuk, terus bantu saya tekan butang share boleh? Okay, makin ramai yang tak tolong share ni. Jadi saya mohon jasa baik anda untuk sama-sama tekan butang share, biar ramai sikit dapat bersama kita ni. Takut ada yang lupa kan, kawan-kawan kita kat luar tu. Jadi tolong tekan butang share dan insyaAllah kita nak terus sambung pada bacaan surah terbaru kita iaitu surah Al-Maidah insyaAllah. Okay, yang sudah share terima kasih. Yang belum share tolong tekan butang share. Jangan malu nah. Jangan malu. InsyaAllah sama-sama kita sebarkan dakwah bersama. Okay, baik. Boleh buat regangan ni. Buat exercise ke tuan-puan? Siapa yang nak menguap-menguap dulu? Tak ingat nak share. Okay, tak apa. Sempat lagi nak tekan butang share tu. Boleh tekan sekarang eh. Okay, baik. Dah share. Alright, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang bantu saya untuk share. Jom tuan-tuan dan puan, kita teruskan untuk bacaan kita surah Al-Maidah. Ready?
Ya ayyuhallazina amanu ni. Kita mula daripada sini eh. Baik. Tarik nafas, fokus pada bacaan kita insya-Allah. Mudah-mudahan kita diberi kemudahan untuk melafazkan kalam Allah ini. Amin ya rabbal alamin. Jom sama-sama tenangkan hati, lapangkan fikiran, fokus pada bacaan kita insya-Allah. Di situ antara kunci untuk kita mendapatkan kelancaran. Dan dalam masa yang sama, tuan-puan pun semak juga bacaan saya ya. Kalau ada silap salah tu, nanti hujung-hujung nanti bagi tahu. Nanti kita akan repair sama-sama. Kita akan betulkan semula. Takut ada yang kesalahan saya tak perasan kan. Kalau saya perasan, kita ulanglah balik on time. Kalau ada yang saya terlepas tu, maknanya memang saya tak perasan lah. Jadi saya harap anda semua mainkan peranan sebagai netizen. Maknanya tolong tegurlah, jangan diam je eh. Jangan diam je. Jangan fikir saya kecil hati ke apa, takut terasa ke, tak hormat ke apa, jangan fikir. Boleh. Ustaz ayat 171 boleh wasal baca. Ya betul Puan Muhaini. Kalau baca sambung, kalau berhenti macam tadilah. Manakah ayat dia tadi? 171 kan. Kat sini tuan-puan eh, sahabat-sahabat semua. Kalau kat sini, kalau kita baca sambung ya. Kalau sambung, wala taqulu thalathatun thalathatun tahu. Kita akan baca dengan nun. Ya. Sebab kat sini berlaku iltiqa' sakinain. Itu kalau kita sambunglah. Kalau rasa nak mudah berhenti je. Thalathah. Okey, kemudian kita mulakan bacaan dengan dengan baris bawah. Iltaha. Sorry, iltahu. Boleh? Itu kalau kalau sambung. Baik. So saya harap semua clear insya-Allah. Sedikit tambahan. Walaupun kita baca dengan nun baris bawah, jangan lupa untuk ikhfa. Falathatuni tu kena buat dengung, sembunyikan nun mati apabila bertemu dengan ta. Ikhfa haqiqi tu nama hukum dia lah. Okey baik, jom tuan-puan. Kita mulakan bacaan surah Al-Maidah. Yang belum share terus share tuan-tuan. Boleh sebarkan dalam grup, mana-mana grup terpulang pada anda, asalkan ianya disebarkan insya-Allah. Terima kasih sekali lagi. Jom kita mulakan surah Al-Maidah. 1 2 mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام
ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله واتقوا الله إن الله شديد العقاب حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات
وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم ولتتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ
sami'na wa ata'na. Wattaqullah, wattaqullah, innallaha alimun bidhatis sudur. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah, kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist, wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wa'adallahu alladhina amanu wa'amilu الصَّالِحَاتِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ عَظِيمٌ. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم. واتقوا الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا، وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ، لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءً
السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. Kita ulang sekali lagi. Ambil di sini wa nasu. Wa nasu hazzam mimma dhukkiru bih. Wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Fa'fu anhum wasfah innallaha yuhibbul muhsinin. Wa minalladhina qalu inna nasara akhadhna ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. يَا أَهْلَ الْكِتَابِ قَدْ جَاءَكُمْ رَسُولُنَا يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِّمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ. قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء
قدير وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإنا داخلون قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون
وعلى الله وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Minta maaf tuan-puan eh. Saya punya ayat Quran tadi dia jam sikit. Tu dia hilang tu. Ni buat dia balik. Alhamdulillah, sadaqallahul azim. Selesai bacaan kita untuk pagi ni tuan-tuan puan-puan. Alhamdulillah buat semua yang hadir bersama untuk pagi ni. Untuk esok kita akan sambung lah untuk muka surat berikutnya 112 ya, 112 sehingga 121 sehingga 121 insyaAllah. Kita juzuk apa ni? Kita juzuk 6. Maknanya esok kita akan habiskan lah juzuk 6. Dan hari ni hari apa? Isnin. Hari Rabu nanti kita akan masuk juzuk yang terbarulah, juzuk 7 insyaAllah. Jadi saya harap anda semua terus istiqamah untuk mengikuti kita punya program setiap pagi insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Okay baik, Alhamdulillah. Jadi kalau tuan-puan perasan lah, dalam bacaan kita ni banyak yang ada banyak raw nipis tadi kan. Roh-roh nipis, Khabir, Qadir. Jadi tuan-puan mungkin boleh praktis lah pada muka surat yang kita baca ni tadi, pada roh-roh yang huruf-huruf roh yang kita kena baca dengan nipis. Muka surat berapa tadi? 100. Ni muka surat yang kita berhenti tadilah, yang last tadi kan. Dia tak adalah banyak sangat, ada je surah lain yang lebih banyak. Cuma untuk setakat yang kita dah baca ni, bolehlah tuan-puan latih kat sini eh. Wa ilaihil masir wala nadhir nadhir qadir. Banyak latih kat situ. Boleh. Jadi Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan, itu sahaja untuk setakat ni bacaan kita. Dan setakat untuk hari ni mungkin tak ada apa-apa yang saya nak kongsikan. Mungkin esok tengok insyaAllah kalau ada bacaan-bacaan yang unik-unik sikit, saya akan share. Tak silap saya ada untuk muka surat ke depan ni. Nanti saya tengok balik esok kita baca, nanti kita jumpa, kita akan bincang lah. Alhamdulillah. Yang belum share boleh tolong tekan butang share tuan-tuan. Walaupun dah habis tak apa, share je. Sebab nanti boleh je nak tengok ulangan kan. Kok ada yang sekarang ni tak ada kesempatan masa, mungkin dia orang boleh tengok ulangan. Sebab kita tak delete ulangan kita ni. Kat YouTube ada, kat Facebook pun ada. Kalau tuan-puan nak mudah nak tengok ulangan kan, saya sarankan tengok kat YouTube. Sebab dia dah tersusun dah. Tersusun. Kalau tengok kat Facebook, tuan-puan kena scroll sikit lah, kena cari. Tapi tak adalah payah sangat pun. Scroll-scroll tu jumpa juga sebenarnya. Sebab kita ada letak tajuk kan, episod berapa, episod sekian. Jadi tuan-puan boleh rujuk kat situ lah. Tapi cuma nak lebih mudah, pergi pada kita punya channel YouTube, type je Izzy Ngaji. Siapa yang belum subscribe channel YouTube Izzy Ngaji, tuan-puan boleh buka YouTube, tekan je Izzy Ngaji, mesti ada keluar. Ya. 10 muka surat tak terasa dah habis. Seronok baca jemaah. Itu tara online tuan-puan kan. Kalau berhimpun ramai-ramai tu lagi seronok lah rasanya. Ya. Kita yang share tu pun boleh tengok sokmo betul. Baik, Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan. So itu sahaja. Terima kasih. Dan apa yang saya nak share hari ni? Ramadan Circle. Kepada tuan-tuan puan-puan yang belum lagi membuat pembelian tiket untuk Ramadan Circle Light,
yang berharga RM40 sahaja. InsyaAllah tuan-puan boleh dapatkan dan terus berhubung dengan tim kami. InsyaAllah link akan disediakan di ruangan komen. Apa yang ada dalam Ramadan Circle ni, seperti yang tuan-puan lihat di paparan skrin, inilah dia webinar yang pertama. Webinar hebatnya berdamping dengan Quran bersama PU Yop. Bila ni? Minta maaf saya lupa nak letak tarikh kat sini, so saya sebut je lah. Tarikh untuk webinar sempena nuzul Quran, sebenarnya tuan-puan kita buatkan ni sempena nuzul Quran. Jadi kita jemput PU Yop untuk bersama dengan kita untuk berkongsi ilmu, memberi manfaat kepada kita insyaAllah. Pada tarikh 16 April, 16 hari bulan 4 2022, pada hari Sabtu. Sabtu minggu ni lah, Sabtu yang yang mendatang ni insyaAllah. Lagi beberapa hari je kan. So tuan-puan boleh dapatkan tiket dengan harga RM40. Dan bukan itu saja tuan-puan dapat. Tengok nombor 2 tu, tuan-puan akan dapat siri video tadabur satu hari satu surah. Okay. Dan ianya akan disampaikan oleh panel-panel daripada Izi Ngaji juga. Dan yang ketiga, 3 video bacaan surah pilihan daripada Ustaz Hadi, bukan bersama. Kalau bersama tu dia macam program live kan. Ni kita bagi video je. So typo kat situ, bukan bersama lah. Maksudnya bacaan surah pilihan daripada saya. Itu sahaja. Boleh? Ustaz, saya nak kongsikan muka surat 14 ayat 163 dari wa kalama hingga ma, ialah ayat untuk orang pesen, apa tu? Atau koma. Okey, bisikkan ke telinga pesakit, kata Ustaz Datuk Ustaz Syarhan. Okey, terima kasih Puan Hajah Zaleha Abu Bakar. Ayat 164. Okey. Ha, jadi tuan-tuan dan puan, boleh tengok perkongsian daripada Puan Hajah Zaleha Abu Bakar. Tuan-tuan boleh baca tu. Cepat baca, sempat lagi tak? Ustaz, saya nak kongsikan muka surat 164. Tuan-tuan tengok 164. Sorry. Muka surat 104 ayat 164. Muka surat 104 ayat 164. Ada ayat yang boleh diamalkan bagi mereka yang kalau ikut di sini, kata Puan Zaleha ni untuk orang koma kan, yang sakit yang seumpamanya lah. Jadi macam mana kaedahnya? Bisikkan, baca dan bisikkan ke telinga pesakit. Dan ianya diberikan oleh Ustaz Datuk Ustaz Syarhan. Pesan tu pensan kot. Mungkin lah kot. Okey, tuan-tuan dan puan, alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi Puan Zaleha. Moga-moga perkongsian tu bermanfaat. Saya pun baru tahu juga tu, kan. Tuan-puan nanti pun boleh simpan lah, share-share. Screenshot ke, letak dalam grup ke, kan. Okey, baik. Saya sambung balik. So inilah dia 3 slot yang tuan-puan akan terima bagi mereka yang join untuk Ramadan Circle Light. So macam biasa tuan-puan nak join, tekan sahaja link. Tekan sahaja link. Okey, kejap. Linknya mana eh? Saya kejap. Okey, cuba tengok di ruangan komen. Asyik baik saya ada simpan link. Okey, tuan-puan tengok di ruangan komen tu, kita ada letakkan link. Tuan-puan tekan sahaja dan terus berhubung dengan tim kami. Nak tanya-tanya dulu pun boleh, tak ada masalah. Alright. Ini yang pertama lah. Yang kedua, kepada mereka yang nak membuat sumbangan untuk tabung Ramadan Izi Ngaji, untuk tabung Izi Ngaji lah sepenuh Ramadan ni, boleh. Kepada mereka yang berhajat nak buat infak kepada pusat pengajian kami, tak ada masalah. Saya tak adalah malu nak cakap benda ni tuan-puan. Sebab benda ni orang bertanya kadang-kadang. Cuma kita nak buat dia secara kemas lah, proper, bersistem. Alright, so kita war-warkan begini. Siapa yang berhajat, tak ada masalah, boleh berhubung pada nombor yang tertera di skrin anda. Boleh? Boleh dah, tuan-tuan dan puan-puan.
So itu sajalah untuk setakat ni. InsyaAllah. Apa pun saya ucapkan terima kasih kepada semua para penyumbang. Wallahualam. Saya rasa tak ada apa dah kot. Kita tangguhkan dulu pertemuan kita hari ini dengan doa dan terus dengan tasbih kafarah suratul asr. Sabtu Ahad tak ada kan tadabur tu. Yang tu nanti cuba puan rujuk balik Encik Ifan boleh? Saya rasa tak ada. Saya rasa lah. Tapi takut jawapan saya ni salah. Nanti puan Nora cuba mesej balik Encik Ifan boleh? Baik, jom sama-sama kita tadah tangan dan kita berdoa penutup. Untuk penutup eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah rahmati kami dengan Al-Quran, jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat. Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui. Rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia hujjah kami ya Rabbal Alamin. Tasbih kafarah suratul asr. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. Okay, baik. Puan Siti Borhan. ni dia eh. Boleh, dapat dah. Okay, baik. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan dan puan di atas kehadiran anda untuk pagi ini. InsyaAllah kita jumpa lagi pada esok pagi jam 8.45. Saya mohon maaf andai ada kekurangan sepanjang saya mengendalikan untuk program Tadarus Ramadan ini. Yang baik itu semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang daripada saya sendiri. Mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selamat meneruskan aktiviti harian anda. Jangan lupa hashtag kita. Santai tapi sampai. Kita jaga Quran, Quran jaga kita. Dan hashtag Ramadan kita, perjalanan menuju rahmat. Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih sekali lagi. Jom kita layan dulu lagu penutup untuk hari ini. Dan itu sahaja. Saya undur diri dahulu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye-bye. Shailillah, Shailillah.
شيء لله بلدة أولياء بلدة أولياء شيء لله شيء لله شيء لله شيء لله بجاه بعلاوي بجاه بعلاوي شايل لله شايل لله